Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Guys, welcome back to Adik A Channel. Guys, hari ni aku nak unboxing satu benda ni macam tajuk kat bawah, okey. So, jom kita unboxing sama-sama. Okey guys, so benda ni aku wife aku yang beli. Okay, so unboxing lah. Okay, benda ni beli dekat Shopee. So, siapa yang berminat nak beli, korang boleh tekan link dekat description kat bawah. Macam biasalah, okay. Tebal betul dia bungkus. Wow. Tak tahulah ni, Shopee ke TikTok? Rasanya kat TikTok pun ada jual. Dia nama Destiny ni. Okay guys, tanpa buang masa, jom guys kita unboxing. Jap. Kita tengok dulu. Ni. Dia punya muka depan dia kan. 2 liter. Food gourmet cushion. Guarantee 1 year. 1 tahun warranty. 2022 di sini recyclable. Lepas tu dia tulis di sini. Commitment 100% selamat. Okay, ni model dia DMG911. Okay, kat tepi dia ditulis ni high speed electric gold, high quality stainless steel knife, steel bearing head. Okay, rasanya jom kita buka. Okay, kita ada dia punya ni lah, buku manual dia, operating instruction. Okay. So, kat dalam dia ada gabus macam ni. Keluarkan dulu. Motor dia. Wow. Destiny. Ni. Kita boleh nak blend daging, ikan, buah. Semualah. Sayur ke apa ke, bawang ke. So, dia pakai 3-pin punya plug. Malaysia punya. Okay, ni dia punya motor dia. Kat atas dia ni ada level 1, ada level 2. Lepas tu ni untuk apa ni? Tak tahu ni apa benda. Dia punya bekas dia ni. Orang kata bekas mangkuk dia. Okay, ni daripada plastik. Penutup dia ni. Penutup dia daripada plastik. Lepas tu dia ada blade. Dia ada 4 blade. Ni hati-hati tajam. So dia dah tutup pakai plastik macam ni kan. Nanti kalau nak guna nanti buka lah. Buka macam tu. Okay. Dia ada blade dia. Lepas tu dia ada getah dia ni. Dan kita ada bekas dia ni, macam periuk dia ni. Ni daripada kaca tau, hati-hati bila korang nak keluarkan nanti. Kalau nak pakai ke apa, kalau jatuh, pecah habis. So dia ada ni, kat tengah dia ni. Kalau nak guna nanti, cabut semua ni, plastik ni. Masukkan kat sini. Kan ada lubang ni kan. Masukkan ke dalam besi ni. Macam tu. Lepas tu korang tutup. Ni aku tak tahu ni pasang kat mana ni. Macam ni, lepas tu dia punya motor ni letak kat atas. Alright, lepas tu kita pun sambung pula dan kita boleh guna macam biasa. Okay. So nanti kita buat cara-cara nak guna dia lah. Macam mana, okay. Okay guys, kita nak test. Sebenarnya getah ni, getah ni lapik kat bawah ni tau. Dia duduk lapik kat bawah ni lah, getah ni. Okay. So kita dah isi bawang, lada semua kan. Kita try . Okay. Okay guys. Nampak guys. Dekat atas ni. Ini untuk yang pertama. Kita try yang kedua pula. Sebab itulah kena pakai getah ni, takut dia bergerak kan. Tapi okey je.
Okay guys, so siapa yang nak beli, boleh tekan link dekat description kat bawah. Kita jumpa lagi dekat video-video akan datang. Assalamualaikum. Bye.